Hai, ketemu lagi di channel aku T.I.C.A Crochet. Pada video sebelumnya aku tuh udah buat video tutorial ini ya, tatakan gelas bunga pakai keranjang. Nah, video kali ini aku mau bikin tutorial keranjangnya. Keranjang dibuat dari T-shirt yarn. Yuk simak videonya sampai selesai. Hello moms, welcome to my channel Keranjang Rajut. Dimulai dengan magic ring. Starting with the magic ring. Round 1. Chain 5 single crochet, slip stitch. Round 1. Chain, single crochet 5, slip stitch. Round 2. Chain 2 single crochet di stitch yang sama, increase 5 kali tambah single crochet, slip stitch. Round 2. Chain, single crochet 2 in the same stitch. Increase 5 times. Plus single crochet, slip stitch. Round 3. 2 single crochet di stitch yang sama, increase 10 kali tambah single crochet, slip stitch. Round 3. Single crochet 2 in the same stitch. Increase 10 times. Plus single crochet, slip stitch.
Ada 21 single crochet secara keseluruhan. There are 21 single crochets in total. Round 4. Chain. Bak loop single crochet di sekelilingnya, diakhiri dengan slip stitch. Round 4. Chain. Back loop single crochet all around ending with slip stitch. Round 5. 1 chain, single crochet di sekelilingnya, lalu akhiri dengan slip stitch. Round 5. Chain 1, single crochet around it. End with a slip stitch.
Untuk finishing, buatlah slip stitch di sekelilingnya. To finish, make slip stitch around it. Sampai di sini dulu video tutorial dari aku. Jangan lupa video ini di like, di komen, di share ke sosmed yang kalian punya. Jangan lupa juga di subscribe channel ini biar kamu nggak ketinggalan sama video-video aku yang terbaru. See you in my next video. Bye bye.